Oke. Start, start. Gambit, Gambit, Eleven Gambit. Woi, rapid nih, 3 menit, cepat. Check. Lawan sama dia, lawan. Apa itu? Aduh, Belanda, oh, Belanda. Belanda, oh. Thank you.
depan dong. Oh. Memang tu dah awal lah. Si cek lah tu, lambat lah tu. Main tu beta pun lagi. Aduh, cek. Mudah dengan pin. Habis sudah tu, Belanda sudah tu.
Matt. Nah, ini kau.